Pengalaman berharga dalam misi bantuan gempa bumi di Turkiye baru-baru ini. Komander Pasukan Mencari dan Menyelamat Khas Malaysia Smart Muhammad Khairul Jamil bersyukur misi berkenaan berjalan lancar, apatah lagi mereka antara pasukan penyelamat elit terawal tiba di bumi Turkiye dalam tempoh 48 jam tragedi. Kita telah digerakkan bersama dengan 140 anggota terdiri daripada pasukan SMART sendiri dan campuran daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia serta Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Pada hari pertama kami hadir, iaitu hari kedua bumi Turki telah dilanda gempa bumi, kita telah bergerak ke Gaziantep dan daripada situ pengalaman yang saya lihat memang keadaan dia sangat menyedihkan lah. Yang mana hampir 80% di bandar Gaziantep bangunan dia kebanyakannya telah runtuh lah. Alhamdulillah telah. Selain itu, pelbagai pengalaman turut dikongsi seperti detik-detik cemas menggali terowong dan memotong besi konkrit berselirat bagi menyelamatkan lima sekeluarga. Kami tersempat seorang mangsa dan kami ingat meninggal. Tapi apabila sampai di tempat kejadian dekat dengan mangsa, mangsa itu hidup. Dan saya dengan Koper CID mengeluarkan mangsa dengan selamatlah. Kami ingat satu je. Apabila kami mengeluarkan satu by satu, nampaknya lima orang mangsa yang hidup. Itu merupakan pengalaman yang tak boleh dilupalah. Pengalaman yang paling sedih bagi saya lah, sebab kebanyakan mangsa-mangsa yang saya keluarkan itu daripada ibu berpelukan dengan anak. Okay. Jadinya diorang memang tak sempat nak keluar daripada kawasan rumah tersebut lah. So kejadian tu berlaku dalam sekali mata, so diorang satu family inilah. Menyanjung pengorbanan wira pasukan. Mereka ditemui selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia.